Ukrajina či Ukrajina, který má vyradný vlastně všela kýberka Republika Madis s Kotarjami, který je znaký vyzánka jenom vidět, že bralo se mnoha, co mnoha hodně se dálo. Jedný z kterou Madis odmluvil, saya ingin sedikit sebanyak menyebutkan keperlukan dan ketentuan. Dan ini juga saya memandukan beberapa kali di kawasan Jakarta yang sekitarnya untuk guru sampai di sini. Dan untuk para karya Surau Wabah Al-Zahari ini dengan kehadiran Tuan Guru yang kita tahu dalam keadaan sekarang kita sangat berharga cintakan kepada ahli-ahli ilmu ulama-ulama yang benar kita dan tauhidnya melalui jalan-jalan yang dibawa oleh bagi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebenarnya sedikit tentang bagian dari ringkas Tuan Guru Al-Fadir Syekh Tuhuddin bin Haji Maru bin Abdullah Tayyib berasal di Budaya Tanjar Masjid dan juga sentri pemerintah TV Ibu Hijrah dan hari ini live kita bawa sama-sama dengan tuan-tuan. Beliau dilahirkan pada 1 September 1960. Beliau dan keluarganya menetap kemudiannya di Tanah Suci Mekah pada tahun 1974. Madrasah Saudiyah pada tempat beliau menuntut ilmu di sana. Pada tahun 1982 beliau menamakan pengajian di Madrasah Saudiyah dengan keputusan Mumtaz Jumlah. Kemudian melanjutkan bayan sepanjang di Mekah, beliau banyak mendapat ilmu daripada tokoh-tokoh ulama seperti Syekh Al-Alamah Hasan Al-Maswad yang digelar Syekh Al-Alamah Rahimullah, Syekh Al-Alamah Rupaya Syekh Al-Badani yang digelar Syekh Al-Hadith Wal-Muslim Dunia, Syekh Usman Ismail Usman Zain yang digelar Al-Mustafiq Al-Dawak dan ramai dari tokoh-tokoh ulama di Mekah. Pada tahun 1983, beliau menjadikan bayaran ke Universiti Al-Azhar Syarif Mesir dalam jurusan syariah Islamiah hingga mendapat ijazah sarjana muda. Kemudian beliau meneruskan lagi pengajian Ma'had dan Universiti Al-Islamiah di Zabalik hingga mendapat diploma Al-Rasa Mulia. Beliau menamatkan bayaran Al-Azhar, kemudian menumpukan perhatiannya dengan mencurahkan ilmunya kepada ratusan pelajar belahan ribuan yang datang dari Asia termasuk Indonesia, Malaysia, Singapura dan Thailand yang menuntut Al-Azhar sehingga beliau digelar sebagai Al-Azhar Sari yang diisi Al-Azhar yang kedua. Tuan-tuan yang berada yang pernah sama-sama dengan beliau dalam Tafsir pastinya tahu dan beliau menghasilkan beliau juga menghasilkan kitab-kitab berbahasa Arab juga menghasilkan kitab-kitab yang lain dalam berbagai bidang. Jadi insyaAllah pada malam ini tuan-tuan sekalian, saya mohon tuan-tuan sekali, ibu-ibu tolong jaga anak-anak kecil, bagaimana kita tidak terganggu. Kepada tuan-tuan, handphone. Ini saya pesan untuk handphone. Kalau boleh off, off terus, silent terus. Dan dilarang menjawab sebarang panggilan telefon semasa dalam majlis kalau kita tak menjaga anak. Sebab kalau kita hilang alat, maka hilanglah berkat ilmu kita pada malam ini. Untuk sekian, insyaAllah antara istimewaan Al-Fadhil Syekh Muhammad Nurdin adalah dia mewarisi metodologi pengajian berasaskan sanad ataupun silsilah. Sekiranya kita sebagai contoh belajar hadis, maka hadis itu sampai sesilah riwayatnya sehingga bagi Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita belajar kita ulama mu'tabar, maka kita ini sampai sesilahnya kepada pengarang asal seperti Imam Syafi'i, Imam As-Sayyuti, Imam Nawawi dan lain-lain. Di sinilah keturunan dan keberkatan ilmu itu berpindah daripada generasi ke generasi. Lantaran itu, amalah wajar kita meraihkan kedatangan Al-Fadhil Syekh Muhammad Nurdin dengan bukti majlis ilmu yang beliau akan laksanakan seperti ini. Jadi tuan-tuan sekalian, saya mohon jaga adab. Mudah-mudahan kita tidak bercakap sama-sama kita dan kita sangat gembira pada malam ini, malam berkat yang mulia dan kehadiran guru. Jadi majlis dan segala hormatnya, persilakan Al-Fadhil Sultan Syekh untuk memulakan kuliah beliau.